Okay, kita try weapon baru. Escape precision. Dengan info bayar ni. Kita main lah. Lama kita main game ni. Mumping apa? Keyboard baru. Kan sebijinya tu. Tu kena kepala. Mission accomplished. Toleh tu headshot lah. Penalti tak pedih dah ke? Mission accomplished. Rock and load. Fire in the hole. Grenade. Nak kena benda ni. Kena kena benda ni. Aku ada. Operation is a go. BP ya. Mission failed. Hey, what's the deal? Take no prisoners. Fire in the hole!
Donor Rosma gila. Been planted. Pedih gila. Tapi nanti emas dah tak pedih. Mission accomplished. Rock and load. Fire in the hole. Grenade. Fire in the hole. Fire in the hole. Grenade. Gas. Mission failed. Accomplished. Take no prisoners. Fire in the hole!
Alá! Mission failed. Dudu attack. Banana. Rock and load. Tak boleh. Mission failed. Hui, bapak jauh. Hui, melakak jauh siap. Hui. Jauh penalti dia. Mission failed.
Kena buat comeback lah. Mission accomplished. Tak go spam eh. Mission accomplished. Nice. Nice. Nah.
country aku baru is broken. Ay, ada dah mati boleh keluar lagi boleh. Ada orang. Ada orang. Tak mati mati. Itu. Bapak kau lah. Cok. Apa dia marah sangat tu? Mission failed. Rock and load. Dia dah tampu. Tampu kan. Dia dah tampu je. Mission failed. Ambil dia ni. Mission failed. Double kill. Ultra kill.
bomb has been planted. Nice. Down! Headshot!